Hi guys, I'm in Tokyo Disneyland. I'm Mickey Mouse. Mickey Mouse, come by me. Mite, mite, auntie. China. Oh my goodness. Angie. Baba. Ini ada tuh. Chalo. Chalo. Kostu geçiyorum. Kalian ni selu? E? Mili apa ye? Khusy pagi. Khusy pagi. Kalau E? Hai, jaga hati agi lu. Hati agi lu kalau E. Hai, kaimashu. Pasir dah. Oh, tu rajin lah. Isteri aku korkin bersa. Angie. My baby. Angie, kawaii. Angie. Angie, kawaii, ne. Hi, chill. Chama, mitte, chama. Kawaii. Angie. Angie.